Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terbang melata di langit petang, hinggap merbah ke pohon gahara. Pemanis kata selamat datang, salam sembah pembuka bicara. Yang berbahagia, Dr. Rusmini binti Ku Ahmad, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berbahagia, Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan, Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berusaha, Dr. Razila binti Aw Kamaluddin, Pegawai Penyelaras KPPB IPGM, Pusat Kecemerlangan Akademik. Yang berusaha, Puan Anis Alicia binti Abdullah, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tun Abdul Razak. Yang dihormati, Dr. Abdul Hadi bin Mattawi, Ketua Panel Task Force KPPB Institut Pendidikan Guru Malaysia Yang dikasihi Barisan Pengarah IPG Kampus Timbalan-timbalan pengarah IPG Kampus Barisan Task Force Panel-panel penilai Pensyarah-pensyarah Ahli-ahli jawatan kuasa Kolokium KPPB 2021 Peserta-peserta serta semua warga IPGM yang diraikan sekalian. Selamat datang ke majlis penutupan kolokium kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna KPPB dan digital learning objects DLO semester 2 2021 Institut Pendidikan Guru Malaysia. Hadirin sekalian, bagi memohon keberkatan majlis, marilah kita bersama-sama menadahkan tangan mengaminkan Bacaan doa yang akan diketuai oleh Saudara Ahmad Bashir bin Ramdi Majlis dengan hormatnya mempersilakan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para hadirin, marilah sama-sama kita menarikkan tangan untuk mengaminkan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami, kami merafakkan kesyukuran dan setinggi-tinggi penghargaan kepadamu ya Allah kerana telah mengizinkan kami untuk melaksanakan program KPBB dan DLO pada hari ini. Kami mohon kepadamu agar majlis ini diberkati dan diredai oleh-Mu. Ya Allah, Ya Fattah, Ya Wahab, kami hamba-hamba-Mu yang lemah, yang sentiasa berhajat kepada rahmat-Mu. Maka kami dengan rendah diri memohon kepada-Mu, Ya Allah, agar semua gerak kerja kami, tindakan kami sentiasa mendapat bantuan darimu dan dirahmati oleh-Mu sama ada di dunia mahu pun di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jika terdapat perkara yang mengundang kemurkaanmu sepanjang majlis ini berlangsung, kami hamba-hambamu yang daif ini memohon agar segala kekurangan dan juga kesalahan kami diampun olehmu, Ya Allah. Sesungguhnya kami yakin bahawa engkau maha pengampun lagi maha penyayang. Ya Allah, Ya Qadiyal Hajah, kami memohon kepadamu agar program yang dilaksanakan pada kali ini dapat mencapai matlamat yang sebenar. Kami berharap agar engkau anugerahkan kepada kami nilai-nilai yang murni dan terpuji untuk kami amalkan sebagai seorang khalifah secara amnya dan juga sebagai seorang siswa pendidik secara khasnya. Allahumma ja'al jama'ana haza jama'a marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqa ma'sumah ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا يتبعنا شكيا ولا مترودا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة توكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. حاضرين sekalian, dengan mengangkat tema KPPB menerajui pendidikan dinamik berfokuskan masa hadapan, kolokium KPPB dan DLO semester 2 2021 Institut Pendidikan Guru Malaysia diadakan bertujuan untuk bertukar-tukar idea dan pengalaman untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran menyediakan DLO serta membudayakan amalan pedagogi terbaik dalam KPPB. Justeru impak yang dicetuskan akan menjurus ke arah transformasi sekolah dalam konteks pembangunan modal insan dan ke arah kemenjadian murid. Banyak selasih antara selasih manakan sama selasih merah. Banyak kasih antara kasih manakan sama kasih pengarah. Bagi meneruskan majlis kita pada pagi ini majlis menjemput dan mempersilahkan yang berusaha Puan Anis Alisha binti Abdullah, pengarah IPG Kampus Tun Abdul Razak untuk menyampaikan ucapannya. Majlis dengan segala hormatnya mempersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, yang berusaha Dr Razila binti Awang Kamaludin, Pegawai Penyelaras KPPB IPGM Pusat Kecemelangan Akademik, yang dihormati Dr Abdul Hadi bin Mat Dawi, Ketua Panel Taskforce KPPB Institut Pendidikan Guru Malaysia, yang dikasihi Barisan Pengarah IPG Campus. Timbalan Pengarah IPG Campus, Barisan Task Force, Panel-panel Penilai, Pensyarah-pensyarah, Ahli Jawatan Kuasa Kolokium KPPB 2021, Peserta-peserta serta semua warga IPGM yang diraikan sekalian. Bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah perkenannya dapat kita bertemu dalam kolokium Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna, Anjuran Institut Pendidikan Guru Malaysia dan 27 kampus IPG di seluruh Malaysia. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan tahniah dan syabas atas kejayaan semua pihak dalam menjayakan kolokium kali ini. Khususnya kepada semua pembentang yang terdiri daripada KPPB oleh pelajar, KPPB Digital Learning Object oleh pensyarah, bimbingan instruksional oleh guru, termasuklah suara pelajar, suara pengarah, suara JPN, suara task force dan suara-suara peneraju utama KPPB. Semoga usaha ini memberi pengalaman baharu kepada semua yang terlibat untuk berkongsi pengalaman pembelajaran ke arah meningkatkan pengetahuan dan kemahiran kita dalam KPPB. Tuan-puan yang dihormati sekalian, hari ini ialah hari kita meraihkan pelajar. Hari untuk kita memetik hasil setelah enam purnama kita berhuma. Mereka berkongsi pengalaman pembelajaran tentang cerita kisah suka dan duka dalam memperoleh setitis air ilmu yang terpercik di atas kapal tentulah perjalanannya amat payah lebih-lebih lagi kita dihimpit dengan pandemik yang melanda seluruh dunia meskipun keadaan seperti hampir reda kita tetap berhadapan dengan musuh yang tidak kita nampak begitupun pelajar kita tidak pernah kalah meskipun berhadapan dengan seribu kepayahan. Hal ini dapat dibuktikan melalui pengalaman perkongsian mereka tentang kejayaan dan kepayahan menjalani denai-denai kehidupan sebagai pelajar. Oleh itu, kolokium ini ialah universiti yang membentuk karakter mereka. Pelajar mengekspresikan diri mereka sama ada menjadi pembentang pembaca doa, pengerusi majlis, malah suara mereka didengar dengan terang dan jelas, telus dan berani, bijak dan berwibawa. Semoga peluang yang diberikan ini akan menjadikan pelajar-pelajar kita lebih kompeten, proaktif dan berjiwa pendidik dan menjadi produk yang berkualiti tinggi dan berdaya saing apabila berada dalam dunia pendidikan yang sebenarnya. Mereka tidak statik, stereotip dan jumut tetapi sebaliknya fleksibel dan sentiasa bijak dalam menangani perubahan. Bak kata pepatah, jika dilempar di daratan akan menjadi gunung. Jika dilempar di lautan akan menjadi pulau. Dan jika dilempar di angkasa akan menjadi burung. Tuan-puan yang dihormati sekalian, pepatah pernah berkata, tidak salah untuk kita belajar daripada kesilapan, tetapi adalah salah jika kita sentiasa jatuh di lubang yang sama. Pembelajaran itu adalah satu proses yang berterusan dan sentiasa ada aspek-aspek penambahbaikan ke arah yang terbaik. Umpama pembelajaran, ini satu siri penghasilan prototipe. Dan untuk menghasilkan produk yang terbaik dan dimuktamadkan, kita sentiasa menambah baik amalan pedagogi kita sehingga menjadi produk yang terakhir dan yang terbaik. Begitu juga dengan proses pembelajaran. Maklum balas ialah satu konsep untuk menambah baik amalan pembelajaran kita. Tuan-puan yang dihormati sekalian. Sedar atau tidak sedar, kita sudah berada di musim ketiga dalam melaksanakan kolokium KPPB ini. Meskipun tahun lepas dan tahun ini kolokium kita diadakan secara dalam talian, namun kuasa ketumbukan daripada 27 IPG amat mengagumkan. Kolokium kita musim demi musim telah memberi aura dan impak yang besar kepada sistem pendidikan kita di IPG dan di seluruh Malaysia. Hari ini, kita telah melihat jauh ke hadapan dan perjalanan kita mula diorak sederap bersama ke hadapan. Tidak ada yang tertinggal untuk bersama-sama bergerak ke hadapan ke arah satu gagasan hal ini sesuai dengan visi dan misi IPG yang menjadi peneraju kecemerlangan pendidikan bertaraf dunia. Sehubungan itu, kita perlu bergerak jauh ke hadapan untuk menangani perubahan yang begitu pantas berlaku seiring dan sejalan. Pada hemat saya, bahtera kolokium KPPB semester 2 ini sudah mula gah berlayar di samudera yang luas dalam merealisasikan tema kolokium kita pada tahun ini iaitu KPPB menerajui pendidikan dinamik berfokuskan masa hadapan. Tuan-puan yang dihormati, sebelum mengundur diri, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan syabas kepada semua pihak yang terlibat secara langsung maupun secara tidak langsung dalam menjayakan kolokium KPBB semester 2 tahun 2021 ini. Akhir sekali, saya berharap program ini bukan sahaja sebagai platform untuk berkongsi tentang pengalaman pembelajaran para pelajar dan pensyarah, malah secara tidak langsung dapat meningkatkan pengetahuan dan kemahiran baharu dalam dairi kehidupan kita semua. Semoga usaha ini dapat diteruskan dari musim ke musim. Sekian, terima kasih. Jutaan terima kasih diucapkan kepada Puan Anis Alisha atas ucapan yang disampaikan sebentar tadi. Semoga amanat yang disampaikan akan menjadi pemangkin kepada kejayaan para pelajar ke arah pemantapan jati diri sebagai seorang guru pelatih. Hadirin yang dihormati sekalian, seterusnya majlis kita akan beralih kepada pembentangan 6C yang disediakan oleh Dr. Eliza Karim, Dr. Nur Azah Ahmad Safran Dr. Nur Haslinda Syuib dan Dr. Azrai Azmi. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput wakil kumpulan penyelidik yang disebutkan tadi untuk membuat pembentangan. Majlis dengan ini mempersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Eliza Karim daripada Jabatan Latihan dan Pembangunan Profesionalism IPG Campus Pendidikan Teknik akan berkongsi dapatan kajian kami yang bertajuk tahap kompetisi global 6C dalam kalangan guru pelatih berdasarkan pelaksanaan KPPB menggunakan model pengukuran RUSH. Bersama-sama saya dalam kajian ini ialah Dr. Nur Azhar Ahmad Safran yang juga Task Force KPPB IPGM daripada Jabatan Ilmu Pendidikan, Dr. Nur Hasin Yashuib juga daripada Jabatan Ilmu Pendidikan dan Dr. Azra Azmi daripada Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Campus Pendidikan Teknik. dalam mengukur uh, perkembangan KPPB yang telah dialami oleh uh, guru pelatih IPG adalah uh, lebih adil ya sekiranya kita mengukur menggunakan uh, tahap kompetensi global 6C ini ya tidak adil sekiranya kita mengukur keberkesanan KPPB berdasarkan uh, grade, grade atau score ya untuk uh, pen, dalam pencapaian peperiksaan ya sebab kita nak melihat uh, perkembangan yang berlaku dalam diri pelajar dalam aspek 6C. Ya, jadi inilah uh, kayu ukur yang terbaik ya, dalam melihat, ya, mengenal pasti perkembangan uh, keberkesanan KPPB ini sendiri. Baiklah, ya, kajian kami mempunyai uh, objektif untuk mengenal pasti tahap kompetensi global 6C dalam kalangan guru pelatih sains IPG. Ya, sampel kami adalah guru pelatih sains daripada empat buah IPG ya, dengan soalan kajian sejauh manakah tahap kursi global 6C guru pelatih sains IPG. Ya, instrumen yang digunakan ialah uh, instrumen uh, dalam talian ya, iaitu Google Form ya, yang mana instrumen ini mempunyai sosial skala lima mata Ya, uh, dia mempunyai skala pemeringkatan lah ya dan seterusnya hanya 30 item ya berdasarkan persepsi aa, guru pelatih sendiri. Manakala kami menganalisis aa, hasil dapatan kajian kami menggunakan Peterite berdasarkan model pengukuran Rasch yang menggunakan win Winstep. Baiklah ini adalah contoh ya item yang ditanya dalam soal selidik tersebut. Ya item ini mempunyai 5 dimensi ya daripada dimensi satu yang paling rendah ni adalah sebagai bukti terhad ya kemudian dia pergi ke permulaan berkembang ya kemajuan dan skala yang paling tinggi itu skala lima adalah aa, dimensi cemerlang dekek okay. dan seterusnya kalau lihat ya ini adalah populasi guru pelatih IPG yang mana kajian ni kami takbir pada tahun 2020 lagi ya ada seramai 393 orang guru pelatih sains data ini diperolehi daripada HEPIPGM ya dan kami telah memperoleh keizinan daripada lima buah ya uh, IPG untuk mentadbir society ini ya yang mana kami punya uh, sampel tu adalah seramai 164 orang ya ini adalah empat uh, buah uh, IPG lah yang uh, sudi untuk memberi maklum balas kepada kami okey ini adalah dapatan yang kami pulih daripada kajian ini ya uh, menggunakan right atau lebih dikenali juga dengan peter uh, person item ya kalau lihat di sini ya uh, di belah kiri ni adalah persen ya jadi uh, tanda pagar dan tanda titik ni adalah uh, mewakili uh, guru pelatih sains ya yang mana kalau kita lihat tanda pagar ni adalah mewakili dua orang manakala uh, tanda titik ni ya adalah mewakili seorang eh ya, jadi ini semua adalah seramai 164 lah uh, sampel ya responden kami dan seterusnya untuk item okey ini adalah uh, kesemua 30 item tersebut ya yang mana kami bahagikan kepada enam construct lah ya iaitu um, kita ada enam C tersebut tadi ya tahap kompetensi mereka okey jadi kalau kita lihat ya kita dapat uh, uh, mean uh, tahap konsi global untuk guru pelatih ni sebanyak 1.11 ya jadi ini adalah min untuk individu ya manakala yang ini ya sebelah kanan ni adalah min untuk item ya dalam uh, model rush memang min untuk item adalah uh, pada kosong logik ya kalau kita lihat di sini kosong logik ya dan kita dapat lihat di sini uh, dapatannya bahawa min uh, responden adalah lebih tinggi daripada min uh, item tersebut ya jadi ini menunjukkan uh, kita punya uh, guru pelatih Uh, lebih uh, mempunyai kompetensi yang lebih tinggi lah ya berbanding dengan uh, aras kesukaran item tersebut. Ya, uh, manakala julat kesukaran kalau kita lihat uh, lebih tersebar luas lah ya untuk uh, individu ya dan ini adalah uh, dalam julat untuk item tersebut lah ya daripada kita lihat di sini ya negatif 0.85 yang paling bawah ni ya kepada uh, 1.03 ya ini adalah um, Uh, min untuk item uh, ya yeah. untuk sebarang item tu lah ya yeah. jadi apabila kita lihat ya yeah, uh, uh, peta ini kita dapat tahu sebenarnya ya yeah. yang ini kita dapat tahu kalau kita rujuk pada jadual yang uh, yang ada dalam uh, PC one step kita boleh kenal pasti siapakah pelajar ini sebab kita telah labelkannya ya yeah. dan yang di atas ni adalah pelajar yang uh, mempunyai kompetensi paling tinggilah ya manakala yang di bawah ni ya bagi petroid pula di bawah adalah pelajar yang mempunyai kualiti paling rendah begitu juga dengan item ya kalau sebelah kanan ni kita lihat ya yang paling atas adalah item yang paling sukar manakala yang bahagian bawah pula adalah item item yang paling mudah Ya, jadi kita dapat kenal pasti item yang paling sukar adalah C2A manakala item yang paling mudah ya kalau kita lihat walaupun ukurannya seolah-olah sama tapi kalau kita lihat ya selepas ni pada uh, jadual kita dapat kenal pasti ini ada, C1D adalah item yang paling mudah iaitu uh, pada uh, negatif 0.85 logik ni ya ini adalah item berkenaan dengan penggunaan elemen digital paling mudah bagi pelajar ya manakala untuk melakukan sesuatu di peringkat uh, memberi impak di peringkat global item ini punya si 2A kita dapat pelajar merasakan paling uh, suka uh, paling sukalah ini item yang paling suka. Baiklah, ya, kalau saya zoom lagi ya uh, pada, uh, right map ya um, kita boleh susun ya, kita boleh tengok macam mana pola yang berlaku dalam uh, dapatan ini. Ya selepas kita analisis ya kita akan uh, nampak di sini ya uh, C3 ni ini adalah konsep C3 yang bergaris ni ya lima item untuk C3 iaitu collaboration ya semuanya berada di bawah jadi kita boleh simpulkan bahawa uh, kompetensi collaboration adalah yang paling dikuasai oleh uh, grup pelatih IPG ya manakala uh, kompetensi kreativiti adalah yang paling suka bagi mereka sebab kita lihat ni ya semua yang biru ni ya C5 konstak ni dia, uh, berada di ya, item, dia berada di atas min ya ini min item jadi dia berada di atas min kelima-lima item tersebut berada di atas min jadi kita dapat simpulkan bahawa uh, guru pelatih sains merasakan bahawa konstak kreativiti adalah paling suka untuk mereka kuasai Begitu juga dengan critical thinking. Ya, yang ni C6 ni. Ya, juga ya, agak sukalah juga untuk kekuasaan mereka kekuasaan ini kecuali yang C6 ini lah. Ya, dia berada di bawah main item. Ya, dan seterusnya kalau kita lihat kompetensi karakter, citizenship dan juga communication ia ya, tersebar ya, sama rata lah. Ya, di mana-mana saja kita lihat ya, ada ya, um, untuk kompetensi ini. Ya, jadi inilah ya kesimpulan yang dapat kita buat ya berdasarkan uh, model pengukuran rush ya kita dapat lihat ya uh, tahap ya penguasaan um, kompetensi guru pelatih sains ya yang mana um, melalui persepsi mereka ya kompetensi collaboration ni adalah yang paling mudah untuk mereka amalkan ya manakala kreativiti adalah kompetensi yang agak mencabar untuk mereka kuasai ya diikuti oleh critical thinking ya ini juga agak mencabarlah ya untuk mereka uh, kuasai ya manakala tiga lagi kompetisi ini adalah kompetisi yang uh, kita lihat yang kita boleh katakan sederhana lah ya ada yang berada di atas min ada yang berada di bawah min jadi ia tersebar luaslah ya uh, jadi uh, sama ratalah ya sederhana untuk mereka kuasai uh, kecuali ada yang C2A itulah C2A tu mereka rasa mudah ya untuk mereka kuasai. Ya, jadi inilah dia item yang paling suka tersebut tadi. Ia berada dalam uh, kewarganegaraan ataupun citizenship. Ya, kompetisi citizenship di mana kalau kita lihat di sini uh, pelajar um, merasakan amat sukar untuk mereka memberi kesan atau impak kepada dunia ya dan item paling mudah adalah dalam aa, berkenaan pemanfaatan digital ya dalam kompetensi sasiah kreator yang mereka aa, sangat mahirlah ya menggunakan elemen digital ya bagi menjelaskan bagaimana ia meningkatkan kualiti hasil kerja mereka ya aa, jadi inilah item paling mudah ya dan seterusnya ya kalau kita lihat uh, dengan lebih detail lagi ya uh, uh, dalam jadual ya inilah antara yang di atas ni adalah antara-antara item yang paling am um, sukalah untuk mereka ya uh, yang kedua ni item yang berkenaan dengan kuasa amat sukalah bagi mereka untuk kuasai ya yang bawah-bawah ni kalau kita lihat kita ada C3 ni banyak ya berderet 3 4 yang terbawah ni adalah C3 Ya, concept collaboration Ini adalah antara yang paling mudah Bila kuasai Ya, uh, manipulating teammate strength Ya, using digital element Interpersonal, empathy uh, Ini adalah antara Inilah item-item item yang ditanyakan Dalam uh, concept collaboration ya dan juga C1D ni adalah yang inilah karakter ya ini yang paling mudah untuk dikuasai ya using digital element inilah dapatan ya daripada uh, pterite ya dan kita dapat tahulah ya uh, yang mana item-item yang dikuasai atau uh, suka bagi para pelajar ini Okay, uh, baiklah ini adalah kebolehpercayaan untuk uh, kajian kami ya agak tinggi ya 0.95 untuk kebolehpercayaan individu dan item pula adalah 0.92. Ya ini adalah uh, kebolehpercayaan komba alpha lah ya dari segi konsistensi ketekalan. Ya manakala untuk pengasingan ya bagusnya model pengukuran rush ni dia dapat um, melihat uh, indeks pengasingan ya yang mana bagi individu ya uh, kita boleh Uh, buat hierarki kategori Ya maksudnya uh, kita boleh kategorikan Para pelajar kita kepada empat kumpulan Ya empat kategori Kita boleh kata ada pelajar yang sangat menguasai Menguasai uh, sederhana Dan juga kurang menguasai Ya uh, manakala untuk item tadi pula Kita boleh bahagikan kepada tiga kategori Ya jadi item-item dalam uh, Yang kita tanya dalam soal selidik tu Maksudnya kita boleh kata item-item tersebut adalah Item yang uh, mudah Sederhana dan sukar Aa, jadi inilah ya kebolehpercayaan untuk aa, dapatan instrumen ini. Baiklah, jadi apakah cadangan ya bagi yang telah kita boleh cadangkan ya daripada dapatan ini ya kita yang pertama kita boleh mulihkan item supaya sesuai dengan tahap kompetensi responden yang tinggi. Ya sebab kita lihat ramai pelajar yang aa, mempunyai kompetensi yang tinggi ya jadi mereka merasakan item-item tu mudah untuk mereka jawab ya aa, jadi kita selepas ni kita boleh naikkan lagi aras kesukaran item. Ya, yang kedua kita perlu bantu guru pelatih yang punya kuasa rendah. Kita dapat kenal pasti siapa mereka, jadi kita bantulah mereka. Ya, yang ketiga, ya, sebab kita tahu kompetensi kompetensian adalah yang paling tinggi aa, dalam kalangan pelajar, jadi kita boleh manipulate ya, aa, kompetisi ini supaya pelajar kita dapat memberi sumbangan ya kepada komuniti, komuniti ataupun ke peringkat yang global. Ya dan akhirnya yang keempat ya sebab kita tahu kompetisi kreativiti dan juga critical thinking ini adalah yang paling sukar untuk dikuasai oleh pelajar. Jadi kita perlu wujudkan ya lebih banyak program yang berimpak tinggi dalam dua kompetisi ini ya untuk memperbaiki ya kebekesanan KPPB dalam aspek ini. Baiklah, ya, aa, sebenarnya ya kita aa, seperti yang dapat lihat aa, pembentangan kami ya adalah merupakan aa, lima pembentang terbaik dalam e-conference yang telah dijalankan pada 17 Julai, ya dan um, se, aa, sebanyak 24 pembentang yang terlibat, ya dan alhamdulillah kami dapat antara yang terbaiklah ya dan telah pun uh, uh, diterbitkan dalam Inter International Research Journal of Education and Sciences ya volume 5 Isu 2 pada tahun ini uh, dan kalau lihat ya sebenarnya uh, kajian ini adalah kesinambungan daripada kajian tahun lepas ya kami juga telah uh, menerbitkan kajian ini dalam International Journal of Innovation Creativity and Change ya uh, tapi waktu ni kajian pertama kami ni kami cuma jalankan uh, di IPG KPT saja ya dan seterusnya pada tahun ini kami telah luaskan lagi ke IPG-IPG lain ya di seluruh Malaysia. Ya dan saya juga ya ada menggalakkan ya pelajar aa, di bawah saya untuk membuat kajian tentang Namsi. Ya alhamdulillah telah terbit pun ya aa, satu projek penyelidikan daripada Muhammad Wafi berkenaan tahap kompetisi global Namsi. Ya jadi kita eloklah galakkan aa, student kita supaya dapat ya bersama-sama ya menjalankan kajian berkenaan KPPB. Ya, baiklah itu saja uh, pembentangan saya untuk hari ini uh, sekian terima kasih diharap uh, dapatlah memberi manfaat kepada semua assalamualaikum dan salam sejahtera majlis merakamkan ucapan terima kasih atas pembentangan itu tadi semoga dapatan daripada kajian yang dibentang tadi dapat menambah khazanah ilmu kita bersama hadirin yang dihormati sekalian Majlis seterusnya ialah pembentangan kajian keberkesanan KPPB oleh pasukan Task Force IPGM. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang dihormati Dr. Abdul Hadi bin Madawi yang mewakili pasukan Task Force KPPB IPGM untuk menyampaikan pembentangan kajian yang bertajuk Faktor Peranak, Faktor Peramal pelaksanaan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna KPPB dalam kalangan pensyarah IPG Majlis dengan hormatnya mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Yang berusaha Dr. Rosmini binti Kuahmat Rektor IPGM yang berusaha Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan, IPGM. Yang berusaha Timbalan, -timbalan Rektor uh, IPGM. Yang berusaha Pengarah-Pengarah IPG Campus, Timbalan-Timbalan Pengarah IPG Campus. Panel-panel jemputan daripada univers Universiti, Warga KPM, uh, JPN, PPD, Guru-Guru Sekolah, Tuan-Tuan dan Puan-Puan Warga Maya yang dirahmati Allah sekalian. Tuan-tuan dan puan-puan, kajian yang dibentangkan ini bertajuk faktor peramal pelaksanaan kapasiti pedagogi Pembelajaran bermakna KPPB dalam kalangan pesara IPG. Pembentangan kajian ini merangkumi latar belakang kajian, metodologi dan dapatan kajian. Baik, pengenalan. Pelaksanaan KPPB di 27 buah kampus terbahagi kepada tiga fasa pelaksanaan iaitu fasa pertama melibatkan tiga IPG kampus pada tahun 2018, 14 buah kampus pada tahun 2019 dan 10 buah kampus CPD pada tahun 2020. Pelaksanaan pada skala penuh berlaku pada tahun 2021. Baik, pelaksanaan KPPB melibatkan empat peringkat iaitu peringkat merongkas standard untuk kejelasan guru atau pesarah, merungkai dan merangkai menggunakan reka bentuk backward design, penyediaan plan pembelajaran bermakna dan perkongsian hasil ataupun showcase. Fokus utama adalah untuk mencapai pembelajaran bermakna. Baik, dari segi penyataan masalah, berdasarkan kajian hati dan rakan-rakan 2021, pelaksanaan sesuatu strategi atau model pengajaran mestilah melibatkan penukaran idea yang baik kepada pengalaman pembelajaran yang berimpak tinggi. Namun pelaksanaan sebenar di IPG masih lagi bergantung kepada teori dan model yang berasaskan pendapat pakar dan belum diuji secara empirikal. Oleh itu adalah menjadi keperluan untuk membangunkan model yang sepadan yang signifikan bagi pelaksanaan KPPB. Kesan langsung konstruk atau faktor peramal dapat dikenalpasti melalui penggunaan statistik statistik generasi kedua yang lebih canggih. KPPB mempunyai potensi yang besar. Contohnya, dalam kajian yang dijalankan oleh Eliza Nur Azah, Nur Haslinda, Eliza Mahyati dan Muhammad Paris pada tahun 2020 menunjukkan kompetensi global 6C dapat dikembangkan dalam kalangan pelajar melalui pedago pedagogi baru KPPB. Namun begitu, pelaksanaan KPPB ya, memerlukan ekosistem pembelajaran yang lebih dinamik yang mempunyai ciri-ciri 5B iaitu beyond the bell, beyond the grade, level and subject, beyond the walls, beyond the tools and beyond the date due. Pendekatan juga, pendekatan pedagogi juga adalah berbentuk Uh, pedagogi kontemporari dan diperkenalkan dalam bentuk BOMO. Dan ini melibatkan isu, menimbulkan isu kesetiaan dan penerimaan uh, maupun para pelajar terhadap inovasi yang bersifat baru ini. Sehubungan dengan itu adalah menjadi keperluan untuk kita mengenal pasti faktor-faktor penerimaan untuk melaksanakan KPPB secara Significant untuk keluar dari fear zone dan learning zone kepada growth zone. Baik, dari segi objektif kajian, objektif kajian ini adalah untuk menentukan kesepadanan model pengukuran, konstruk kesediaan pencarah, kesediaan teknologi, persepsi mudah laksana, persepsi boleh laksana, niat tingkah laku dan pelaksanaan sebenar KPPB. Ini, yang kedua menentukan kesan langsung konstruk kesediaan guru kesediaan teknologi, persepsi mudah laksana dan persepsi boleh laksana terhadap niat tingkah laku dan kesan langsung niat tingkah laku terhadap pelaksanaan sebenar KPPB baik, dari segi soalan kajian dan hipotesis kajian berasaskan kepada objektif kajian dan literature, literature dua soalan kajian dan enam hipotesis kajian telah dibentuk di mana dipaparkan. Baik, dari segi kerangka teori kajian, kerangka teori kajian ini berasaskan kepada model KPPB versi 2.0, teori of planned behavior dan model penerimaan teknologi teori ini dipilih untuk menganalisis faktor-faktor uh, penyumbang kepada niat tingkah laku dan pelaksanaan sebenar KPPB. Berikut uh, adalah uh, rajah model kajian di mana dipaparkan. Seterusnya metodologi kajian Kajian ini menggunakan reka bentuk kajian tinjauan dan melibatkan pemodelan persamaan berstruktur uh, ataupun uh, Structural Equation Modeling. Uh, pemodelan sem uh, merupakan uh, keadaan analisis multivariate uh, generasi kedua untuk memodelkan hubung kait sebab akibat antara beberapa konstruk latent secara serentak dalam sesuatu model Uh, berstruktur. Kajian ini melibatkan uh, 523 orang responden daripada uh, 27 buah kampus IPG. Bilangan responden adalah memenuhi keperluan bilangan konstruk dan item pengukuran. Instrumen kajian pula dibangunkan sendiri oleh pasukan pendidik berasaskan model KPPB, uh, model penyelesaian uh, Theory of Action Plan dan Theory of Acceptor Model. Kesahan dan kebolehpercayaan instrumen adalah tinggi dan ditakbirkan kepada responden secara dalam talian. Analisis data adalah penggunaan SPSS dan Perisian EMOS. EMOS dipilih memandangkan kelebihan dari segi persembahan grafik rangka kajian sebelum analisis dijalankan. Baik, sosial dapatan kajian. Okay, seperti dimaklumkan sebelum ini, dari segi demografiknya, kajian ini melibatkan 523 orang responden dari kalangan pelbagai latar belakang, latar belakang seperti kerajaan akademik, jantina, kerik jawatan, pengalaman, mengajar dan juga bidang kepakaran. Terusnya, hasil Analisis pengesahan faktor atau Complementary Factor Analysis, CFA, cara gabungan enam konstruk adalah seperti dipaparkan. Berdasarkan GOF uh, ataupun uh, Goodness of Fit uh, Index, cara gabungan uh, uh, berdasarkan Goodness of Fit bagi model pengukuran didapati hanya dua kategori iaitu absolute fit yang ditunjukkan oleh indeks Ramsey dan possible fit melalui bacaan K-square yang dapat mencapai tahap yang ditetapkan. Berdasarkan model pengukuran untuk konstruk gabungan ini, didapati nilai pemberat faktor bagi item PS3 dan item PS4 bagi konstruk pelaksanaan sebenar KPPB adalah di bawah 0.6. Baik, kedua-dua item yang tidak penting ini telah menyebabkan model pengukuran yang dicadangkan tidak sepadan dengan data sebenar dari lapangan. Oleh itu, kedua-dua item tersebut perlu disingkirkan dan prosedur CFA perlu dilakukan semula. Baik, Berikut adalah model pengukuran untuk pusat gabungan baru selepas dua ralat pengukuran PS3 dan PS4 dikekang ataupun disingkirkan dan didapati indeks kesepadanan telah bertambah baik dalam model pengukuran ataupun goodness of fit index. Seterusnya semakan terhadap ke keboleh uh, keboleh pe percayaan komposit dan kesahan konvergen serta analisis kesahan diskriminan yang dijalankan mendapati keboleh percayaan komposit telah dicapai iaitu nilai CR melebihi 0.6. Kesahan konvergen tercapai uh, itu melebihi 0.5 manakala kesan diskriminan bagi enam konstruk telah dapat dicapai. Ringkasnya, dapatan kajian menunjukkan model cadangan memenuhi indeks strict yang ditetapkan. Dan berikut adalah model berstruktur yang menunjukkan dapatan pekali regresi. Sebenarnya, berdasarkan kepekali regresi bagi setiap laluan dan pengujian hipotesis menunjukkan hipotesis pertama, hipotesis kedua dan hipotesis ketiga adalah tidak disokong. Padahal hipotesis keempat, hipotesis kelima, hipotesis keenam adalah disokong. Ringkasnya dapatan ujian hipotesis adalah seperti ditunjukkan di paparan. Sehubungan dengan itu, kajian ini menunjukkan kesediaan pensyarah dan kesediaan teknologi bukan merupakan faktor yang signifikan terhadap niat tingkah laku untuk melaksanakan KPPB. Sebaliknya persepsi boleh laksana bukan merupakan faktor yang signifikan terhadap niat tingkah laku untuk melaksanakan KPPB. Baliknya berdasarkan pendapatan kajian persepsi mudah laksana merupakan faktor yang signifikan terhadap niat tingkah laku untuk melaksanakan KPPB. Niat tingkah laku pula merupakan faktor yang signifikan terhadap niat untuk melaksanakan KPPB. Dapatan ini memberikan implikasi kajian seperti mana berikut. Yang pertama Persepsi mudah laksana merupakan faktor yang perlu diberikan lebih penekanan dalam penyebaran sesuatu inisiatif yang ingin diperkenalkan. Sesuatu so, yang kedua, perlu memperbaiki strategi penyampaian yang sesuai supaya dapat menunjukkan KPPB itu merupakan inisiatif yang mudah untuk dilaksanakan. Dapatkan kajian ini sebenarnya adalah selari atau menyokong teori-teori model yang mendasari kajian ini iaitu teori tingkah laku terancang dan model penerimaan teknologi yang diperkenalkan oleh Davis. Dan sebagai kesimpulan persepsi mudah laksana merupakan faktor pramal bagi niat tingkah laku dan niat tingkah laku pula sebagai faktor pramal yang signifikan terhadap pelaksanaan sebenar KPPB berasaskan kepada dapatan kajian, dikemukakan beberapa cadangan. Uh, antaranya, uh, perlu uh, diadakan promosi, uh, promosi contoh pelaksanaan KPPB yang mudah dilaksanakan. Yang kedua, menggunakan strategi pengurangan beban kognitif semasa penyampaian dalam program peningkatan dan, atau bimbingan kepada pecarah. Dan seterusnya, menjelaskan pelaksanaan KPPB dengan cara yang lebih mudah dipahami dan praktikal dilaksanakan Setakat itu dulu daripada kami panel Task Force KPPB IPJM Sekian, wa bila wa hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas pembentangan itu tadi Semoga kita memperoleh banyak manfaat daripada dapatan kajian itu tadi. Hadirin sekalian, kini tiba masanya untuk kita mendengar rumusan keseluruhan pembentangan KPPB dan DLO sepanjang kolokium ini diadakan. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang dihormati Dr. Abdul Hadi bin Madawi, Ketua Task Force IPGM selaku ketua panel penilai untuk membuat rumusan keseluruhan sepanjang tiga hari majlis kolokium ini diadakan. Dengan ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Baik, terima kasih saudara Muhammad Haris Haikal dan saudari Nur Jihan. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha, Dr. Rosmini binti Kut Ahmad, Rektor IPG, IPGM. Yang berusaha, Dr. Rosli binti Akub, Timbalan Rektor Kanan, IPGM. Yang berusaha, Timbalan Timbalan Rektor, Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berusaha, Dr. Anis Alisha binti Abdullah, Pengarah IPG Campus Tun Abdul Razak, yang berusaha pengarah-pengarah APG Campus, yang berusaha timbalan timbalan pengarah APG Campus, panel-panel jemputan daripada University, warga KPM, JPN, PPD dan para guru sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia yang terlibat. Seterusnya yang berusaha Dr. Nazifah binti Syed Ismail, Ketua Penolong Pengarah Kanan IPGM, yang berusaha Dr. Razila binti Awad Kamaluddin, pegawai penyelaras KPPB IPGM yang berusaha pasukan task force KPPB IPGM uh, selanjutnya para pencarah siswa, siswi guru institut pendidikan guru yang saya kasih sekalian Tuan-tuan uh, tuan -tuan dan perempuan Alhamdulillah segala puji-pujian bagi Allah SWT Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita telah pun baru saja berjaya mengadakan kolokium kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna KPBB semester 2 tahun 2001 dengan kemas dan lancar. Alhamdulillah. Syabas dan tahniah ya kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan kolokium kita pada kali ini. Baik, berikut akan saya sampaikan rumusan maklum balas uh, panel pemberi maklum balas Kolokium KPPB semester 2 tahun 2021. Baik, rumusan ini akan disampaikan berkaitan dengan kekuatan dan cadangan penah, cadangan penambahbaikan bagi KBBB ya, BIBB structural KBBB dan juga DLO KPPB. Tuan-tuan uh, dan puan, puan, saya akan mulakan dengan kekuatan dahulu. Baik, dari segi kekuatan, secara keseluruhan pembentangan KPPB pada kali ini khususnya dalam kalangan pencarah dan juga pelajar telah dapat menunjukkan kepahaman terhadap proses pembelajaran menggunakan konsep dan model-model KPPB dengan baik sekali. Proses merungkai, merangkai kurikulum ya, termasuk secara uh, inter inter interdisciplinary interdisipliner, ya, menggunakan uh, rekomen untuk design telah dibincangkan dengan jelas semua big idea dan essential question telah ditunjukkan dan dijelaskan dengan baik serta memenuhi ciri-ciri atau kriteria yang diperlukan mengikut model kapasiti pedagogi pembelajaran makna versi 2.0. Selain itu, keperluan mencapai hasil pembelajaran khusus atau course learning outcome CLO telah ditunjukkan dan disokong dengan bukti-bukti yang jelas. Pelajar telah memperoleh pengetahuan yang diperlukan dan mendapat mem, dapat membuat hubungan kait ya, antara satu sama lain serta dapat menggunakannya dalam menyelesaikan masalah sebenar di lapangan. Pelajar juga telah menunjukkan keupayaan melaksanakan model-model KPBB iaitu model pembelajaran pelajar, model rekabentuk pembelajaran, model kompetensi global 6C, kerangka kerja 3E dan kerangka kerja 3R model pembelajaran murid dan uh, reka bentuk pembelajaran telah uh, model reka bentuk pembelajaran telah dimanfaatkan dengan baik. Perkara paling ketara adalah dalam uh, dalam memanfaatkan eh, teknologi digital yang telah digunakan dengan meluas dan menyokong pembelajaran pelajar di kampus. Pelajar-pelajar didapati mempunyai kemahiran yang cukup tinggi dan meluas dalam penggunaan aplikasi digital walaupun mereka kebanyakannya meneroka uh, kemahiran digital itu melalui usaha mereka sendiri. Baik. Di sini dirumuskan bahawa kesediaan teknologi khususnya dalam kalangan uh, para pelajar kita ya yeah, uh, adalah tinggi ya yeah, dan bukan isu besar sebenarnya kepada para pelajar dalam pelaksanaan uh, KBPPB ini. Semasa melaksanakan KBPPB pelajar telah menunjukkan bahawa mereka mempunyai hubungan profesional dengan pelbagai jenis rakan pembelajaran ya sama ada dari peringkat dalam dan juga luar negara. Ini sebenarnya berkaitan dengan elemen rakan pembelajaran yang ditekankan dalam model kapasiti uh, pedagogi pembelajaran pembanda. Hari ini kita tidak sebenarnya kita tidak boleh lagi bekerja secara silo. Ya, kita perlu Uh, melibatkan apa uh, rakan pembelajaran uh, secara kolaboratif ringkasnya konsep learning partnership ini sebenarnya merupakan prasyarat untuk kita untuk survive kita pada masa hadapan ringkasnya elemen rakan pembelajaran telah dapat diurus dengan baik oleh para, para pelajar kita aktiviti pelajar ini sudah sampai ke tahap uh, ataupun ke peringkat global dan telah berlaku perkonsen idea yang amat baik secara so, dari segi pencapaian kompetensi kolabor 6C ya uh, didapati semasa pembentangan kolokium uh, ianya telah dibincangkan secara uh, menyeluruh paling mengembirakan para panel adalah dari segi kebolehan dan cara pelajar menjawab soalan dan skop pengetahuan mereka yang meluas melangkaui MK ya, maklumat kursus ataupun RMK ringkasan maklumat kursus yang kita ada belajar dapat menterjemah dan mempamerkan penguasaan kompetensi Namsi dan mempamerkan ciri-ciri guru berjiwa pendidik yang boleh dikagumi. Ini sebenarnya merupakan faedah langsung ataupun impak langsung daripada pelaksanaan KPB sama ada kita sedari ataupun tidak kita sedari ya sepanjang kita melaksanakan uh, KPPB ini. Jadi uh, KPPB ini merupakan satu perkara yang signifikan untuk memantapkan pelajar kita bukan saja untuk mencapai hasil pembelajaran khusus, malah untuk mengembangkan kompetensi, khususnya kompetensi global 6C dalam kalangan pelajar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya akan menyentuh berkenaan, uh, uh, berkenaan dengan perkara yang boleh diperbaiki untuk memantapkan lagi pelaksanaan KPPB kita pada masa akan datang. Yang pertama dari segi uh, showcase, ya. showcase uh, penting diadakan bagi melengkapkan kitaran KPPB itu. Okay, uh, dengan mengadakan showcase ya, kita akan da dapat feedback, ya, ataupun uh, uh, malam balas daripada pihak-pihak uh, tertentu bagi memantapkan pelaksanaan proses KPPP kita pada peringkat yang berikutnya. Baik, bagi mendapatkan feedback yang lebih baik, bukti proses perlu ditunjukkan dengan jelas. Oleh itu, dicadangkan pembentang perlu menyediakan bukti proses atau pengalaman yang dilalui semasa pelaksanaan KPPB dan bukannya sekadar menjelaskan model-model yang ada. Yang kedua, proses merungkai untuk kejelasan guru adalah mustahak dan perlu dilaksanakan apabila kita melaksanakan KPPPB ya, teacher clarity ataupun kejelasan guru berdasarkan kepada kajian John Hati ya dia dapati effect size uh, bagi uh, teacher clarity ataupun kejelasan guru adalah cukup tinggi iaitu 0.75 jadi ini memberikan indikator kepada kita bahawa proses ini merupakan suatu perkara yang perlu diambil kira dalam pelaksanaan uh, KPPB. Dan ini sebenarnya merupakan kekuatan dan kelebihan KPPB itu sendiri. Untuk pelaksanaan KPPB, perlu kita mulakan dengan proses merungkai untuk kejelasan guru terlebih dahulu. Baik, selanjutnya yang ketiga, dari segi kepahaman pensyarah pula terhadap proses KPPB, uh, dicadangkan perlu kita uh, mantapkan dari semasa ke semasa supaya dapat membantu pelajar ya ataupun uh, membimbing uh, menyokong pelajar ya memahami sepenuhnya pelaksanaan KPPB ini contohnya kepentingan dari segi merungkai Kepahaman tentang uh, hasil pembelajaran khusus the big idea supaya pelaksanaannya menjadi lebih tepat lebih kemas dan lancar baru uh, dengan kelancaran ini ya Uh, insyaAllah ya, uh, pelaksanaan KPB itu akan dilihat menjadi merupakan suatu perkara yang mudah untuk dilaksanakan untuk dilaksanakan dan apabila kita nampak perkara itu mudah ya, baru kita timbul niat atau keinginan untuk kita melaksanakan KPPP baik, seterusnya yang keempat tentang uh, pelaksanaan bimbingan instruksional KPPP di sini perlu kita tekankan aplikasi model the impact cycle ya secara berterusan dalam menggerakkan proses bimbingan instructional tersebut dan yang kelima ya berkaitan dengan DLO pula ya terdapat DLO KPPB yang masih lagi bersifat apa uh, platform PDP biasa saja ya uh, dan kurang interaktif dalam membangunkan kompetensi global nanti jadi uh, perlu ditambah elemen interaktif yang dapat apa nama ni meningkatkan apa nama ni dari segi pelibatan pelajar ya pelibatan dan khususnya dapat kita memudahkan kita mencapai apa-apa yang kita mencapai pembelajaran bermakna dan juga ya dari segi DLO juga ya perlu ada elemen inter interdisciplinary ya uh, bukan sekadar satu satu mata pelajaran saja ya dicadangkan melibatkan beberapa mata gabungan mata pelajaran secara interdisipliner. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan ya. Akhir sekali saya mengambil peluang ini mewakili barisan panel pemberi maklum balas ya ingin memohon maaf di atas sebarang kesilapan sepanjang menjalankan tugas dalam kolokium KPBP uh, semester 2 2021 ini. Semoga kita akan lebih cemerlang lagi pada masa akan datang dalam menerajui pendidikan dinamik ya? berfokuskan masa hadapan. Mudah-mudahan kita akan sentiasa diberkati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas rumusan dan ulasan keseluruhan majlis kita sepanjang tiga hari ini. Semoga maklum balas yang diberikan tadi dapat dijadikan iktibar dan ibrah kepada kita untuk meneruskan perjalanan pembelajaran kita yang seterusnya. Hadirin yang dihormati sekalian. Kita sudah hampir berada di kemuncak majlis. Tanpa melengahkan masa, majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan Encik Khairul Anwar untuk menyampaikan suara JPN Kedah. Majlis dengan hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Saya ingin menzahirkan rasa syukur kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah perkenan dan keizinannya yang telah memudahkan pelaksanaan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna atau KPPB kepada sekolah-sekolah terpilih di negeri Kedah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, apa yang saya lihat KPPB ini merupakan satu pendekatan pembelajaran yang ditambah baik berdasarkan keadaan semasa iaitu zaman yang memerlukan penggunaan teknologi digital dalam pembelajaran. Selain uh, penggunaan teknologi digital dalam pembelajaran KPPB ini juga dapat membantu guru-guru untuk mengajar dengan lebih berkesan dan bermakna. Murid menjadi lebih minat belajar dengan pendekatan yang pelbagai terutama yang melibatkan dunia mereka ataupun yang relevan dengan kehidupan mereka sekarang. Dengan pendekatan KPPB ini, hubungan di antara murid dengan murid, murid dengan guru akan lebih akrab. Di mana kita lihat pelbagai keedah yang dilaksanakan memberi autoriti kepada guru untuk mentaksir murid dan juga membimbing murid dengan lebih berkesan. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, Jabatan Pendidikan di Kedah amat mengalukan pelaksanaan KPPB ini kepada lima buah sekolah terpilih di negeri ini oleh Institut Pendidikan Guru Kampus Sultan Abdul Halim. Bengkel pada September 2020, 2020 di IPG Kampus Sultan Abdul Halim merupakan titik mula bagi sekolah-sekolah yang terpilih memahami uh, pendekatan KPPB ini. Bengkel yang dilaksanakan itu dapat membantu sekolah dalam pelaksanaan KPPB di sekolah masing-masing. Lawatan bimbingan ke sekolah-sekolah terpilih bermula Oktober hingga November 2020 pula telah membantu guru-guru melaksanakan KPPB dengan lebih berkesan. Dengan pelaksanaan KPPB ini, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah berharap ianya dapat membantu guru-guru dalam melaksanakan pengajaran dengan lebih bermakna. Akhir sekali, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pensyarah-pensyarah IPG Campus Sultan Abdul Halim yang terlibat terutama sekali dalam membantu dan membimbing para guru di sekolah-sekolah terpilih tanpa jemu bagi merealisasikan pendekatan pengajaran kapasiti kapasiti pedagogi bermakna pembelajaran bermakna ini ke tahap yang terbaik. Sekian wabillahi taufik wahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas sesi perkongsian itu tadi. Demikianlah suara JPN Kedah daripada Encik Harul Anwar. Terima kasih diucapkan. Besar langit di tepi busut, besar tak muat di dalam peti, besar hajat kami menjemput, besar niat di dalam hati. Sidang maya sekalian, Majlis seterusnya menjemput yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia bagi menyampaikan ucapan beliau sekaligus merasmikan Majlis Penutupan Kolokium KPPB dan DLO Semester 2 2021 IPGM. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam KPPB Yang bahagia Prof. Dr. Ismi Arif Ismail Yang berbahagia Prof. Majah Dr. Muhammad Mushid Arsyad Panel Penilai Auditorium KPPB daripada UPM Yang berusaha Dr. Rosmini Binti Muhammad Dr. IPGM yang bosa timbalan-timbalan rektor IPGM yang bosa pengarah-pengarah IPG Campus dan timbalan-timbalan pengarah IPG Campus pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan Negeri dan Pejabat Pendidikan Daerah guru-guru dan warga KPM yang terlibat serta jatuh kuasa pengelola kolokium KPBB IPG yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah segala puji-pujian bagi Allah SWT Tuhan yang maha pemurah Lagi maha penyayang Selawat dan salam ke atas Tunjungan Nabi Muhammad SAW Tahniah dan syabas diucapkan Kepada pusat kecemerlangan akademik IPGM dan pasukan task force Kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna IPGM kerana telah berjaya menganjurkan kolokia maya pelaksanaan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna semester 2 tahun 2021. Menerajui pendidikan dinamik berfokuskan masa hadapan menjadi tema kolokia maya kali ini telah menjadi bukti bahawa melalui tekad dan komitmen tinggi dan konsisten transformasi pendidikan guru boleh dipacu bergerak ke hadapan dan pada pengamatan saya tema yang dipilih ini adalah bertepatan dengan keperluan dan cabaran pendidikan masa kini dan masa akan datang Pelaksanaan KPPB membolehkan IPD menerajui pendidikan dinamik kerana proses dan pencapaian pembelajaran bermakna ini adalah sejajar dengan keperluan pendidikan pada masa kini dan pendidikan yang berfokuskan masa hadapan. Alhamdulillah, kita di IPG tidak hanya memfokuskan tenaga melakukan penambahbaikan berterusan secara incremental terhadap perkara yang sering kita lakukan iaitu forward focus. Kita telah berani melaksanakan inovasi baru secara besar-besaran demi keperluan masa hadapan ataupun future focus ini pelaksanaan KBBB menunjukkan APG telah dapat memfokuskan kepada usaha transformasi dalam perkara baru kurikulum dan pelaksanaannya bagi memenuhi keperluan pelajar pada masa hadapan khususnya dalam mencapai cabaran buka dan revolusi industri 4.0 dan seterusnya. Kalau KBBB, pembelajaran dinamik memfokuskan masa hadapan memberi peluang pelajar membina kapasiti pedagogi dengan memberi tumpuan kepada penciptaan dan penggunaan pengetahuan baru dalam kehidupan dan bukannya sekadar menyebarkan pengetahuan yang sudah ada. Mereka menjalin perkongsian pembelajaran baru bersama-sama guru-guru dan pelajar sekolah, rakan pelajar, pesyarah dan pakar-pakar bidang tertentu dalam komuniti melalui penerokaan, penciptaan dan penggunaan pelbagai pengetahuan. Tuan-tuan dan puan-puan, selama dua hari ini, pesarah dan pelajar 27 kampus berkongsi pengalaman untuk mendapatkan maklum balas yang berkualiti yang boleh membantu pelajar membentuk semula pengalaman pembelajaran ataupun di design learning experience untuk uh, dimanfaatkan dalam pembelajaran seterusnya. Saya percaya kolokium semester 2 sesi 2021 ini telah membuka ruang dan peluang untuk pesyarah dan pelajar belajar dan menambah baik hasil penambahbaikan yang diberikan oleh panel ataupun beri maklum balas dalam kalangan task force KPPB sendiri. Sudah pasti kampus yang terlibat dengan kolokium kampus masing-masing telah menyediakan pentas yang luas kepada pesarah dan pelajar bertemu komuniti luar untuk berkongsi penghasilan mereka di sepanjang pembelajaran semester ini termasuk perkongsian kampus yang terlibat sebagai pembimbing instruksional bersama guru besar dan guru-guru mata pelajaran di sekolah dan pembinaan resurs baru dalam pembelajaran atau digital learning object DLO. Pembinaan bahan pembelajaran berbentuk digital sebegini seharusnya diperluaskan agar perkongsian dapat menjadi amalan antara 27 IPG campus dalam PDP mereka. Seperti pedagogi, pembelajaran bermakna diperkenalkan di IPG bagi memantapkan latihan pendidikan guru selaras dengan perkembangan keluarga. Tuan dan Puan, TBBB dilihat sebagai bukti bahawa melalui tekad dan komitmen tinggi dan konsisten transformasi pendidikan guru boleh dipacu bergerak ke hadapan sebagaimana yang dihasratkan. Manakala peranan pengarah IPG Campus sebagai pemimpin instruksional sangat penting dan usaha menjadikan KBBB sebagai budaya dan amalan dalam kalangan aktiviti dan pelajar. Kedayaan usaha ini memerlukan kepimpinan yang memberi tumpuan terhadap pembangunan kapasiti pesyarah secara koheren dengan menetapkan hala tuju memupuk budaya kolaboratif mendalami pembelajaran profesional melalui rakan pembelajaran dan melindungi accountability pesyarah untuk menggalakkan penyelidikan dan kreativiti dalam amalan pedagogi. PPT ini melangkau pembelajaran dinamik telah berjaya mengembangkan persekitaran pembelajaran menjangkau dan merentasi bilik kuliah tradisional dengan menggunakan masa, ruang, aktiviti, pakar-pakar dalaman atau luaran sebagai pemangkin untuk membina pengetahuan baru dan mewujudkan budaya pembelajaran yang kukuh secara berterusan. Seterusnya, memanfaatkan resurs dan alatan digital secara ubiquitous untuk memacu dan mendalami pembelajaran melalui engagement, enhancement dan extension terutama menghadapi cabaran dunia buka. Daripada buka, kita telah memasuki dunia raf iaitu inilah cabaran dunia yang melanda sekarang dan perlu kita hadapi sekaligus membekalkan pelajar dengan pengetahuan sehingga mencapai kepada pemikiran aras tinggi bagi tujuan untuk menyelesaikan masalah dunia sebenar mereka. Activator dan pelajar, pelajar berpeluang menjadi co-design dan co-learner dalam proses pembelajaran dan melaksanakan tugasan pembelajaran yang menggabungjalinkan jalinkan beberapa khusus di bawah sudut Uh, satu idea utama ataupun big idea. Saya kata dengan lafaz Bismillah wa manuhim, saya merasmikan penutupan kolokium maya KPBB menerayui pendidikan dinamik berfokuskan masa hadapan dalam melaksanakan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna KPBB, KPBB IPGM semester 2 tahun 2021. Sekian, Wabila tetapi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob atas kesudian merasmikan majlis ini walaupun hanya diadakan secara maya. Hadirin yang dihormati sekalian, dengan ucapan penutupan itu tadi, Maka berakhirlah majlis penutupan kolokium KPPB dan DLO semester 2 2021 IPGM. Kalau ada tempayan yang pecah, jangan disimpan di tepi perigi. Kalau ada kata yang salah, jangan dipendam di dalam hati. Banyak durian di pekan jabik, belikan juga untuk sang isteri. Nan elok bawalah balik dan tak elok tepislah dari hati. Berjumpa lagi kita di masa akan datang, andai umur dipanjangkan. Ampun dan maaf kami pohonkan andai kata sepanjang kami mengemudi majlis ini terdapat kesilapan dan ketelanjuran kata. Yang baik itu dari Tuhan dan semua ketidaksempurnaan itu datangnya dari kami. Terima kasih dan sehingga berjumpa lagi pada semester akan datang. Dan majlis kita akhiri dengan nyanyian lagu IPGM. Terima kasih dan jumpa lagi.